Tetapi mungkin di Thailand ada tiwat tayar dan juga di Zimbabwe tak kenal yang sedang menonton di rumah ini mungkin agak keliru di rumah melihat wajah saya ini iras-iras seperti wajahnya seperti Fatah Amin. Mungkin juga lihat wajah Imam Muda Ashraf ni macam pagi ini tengok kelihatan seperti mana Remy Ishak. Ya? Jadi ini kami ingin betulkan kepada mereka yang sedang menonton bahawa kami ini adalah orang yang dijemput oleh Jabatan Agama Islam JAIS untuk mengimarahkan satu majlis ilmu yang pagi ini berjudul iaitu sesungguhnya kami merinduimu ya Rasulullah. Secara santai-santai, takut pagi ini kalau kata kita buat cerita macam baca kitab tadi semua pakat tunduk pakat balik habis. Ha ya, secara santai-santai tapi sampai. Yang penting insya-Allah kita akan cuba sampaikan walaupun tak banyak, hari ini kita cuba sampaikan sedikit sebanyak. Ya, sekali lagi saya minta kepada anda yang sedang menonton ataupun yang berada di surau ini, sila share, sila like, sila kongsikan. Semoga ianya akan sampai. Setakat ini kalaulah program ini dilakukan oleh kami berdua, setakat ini kami lakukan untuk di Facebook saja, untuk pengetahuan anda semua, lebih kurang 18 juta yang like. Eh? 18 juta. Ini bukan sikit. Baik, Alhamdulillah. Baik, tuan-tuan dan puan-puan, saya ingin membacakan satu petikan ayat suci Al-Quranul Karim yang berbunyi, A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. قُلْ إِن كُنتُمْ تُحِبُّونَ اللَّهَ فَاتَّبِعُونِي يُحْبِبْكُمُ اللَّهُ وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ وَاللَّهُ غَفُورٌ رَّحِيمٌ صدق الله العظيم. Ayat 31 dari surah Ali Imran yang bermaksud, katakanlah wahai Muhammad, jika kamu mencintai Allah, ikutlah aku, nescaya Allah mencintaimu dan mengampuni dosa-dosamu. Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Maha benarlah firman Allah Subhanahu wa taala. Ayat itu ingin saya minta kepada Al-Fadilatul Syekh Ustaz Imam Muda Ashraf untuk berkongsi kepada saya dan juga semua hadirin yang berada di surau ini dan juga yang berada di rumah ataupun yang sedang memandu kenderaan ataupun yang berada di utara Malaysia, selatan Malaysia, Thailand, di mana saja yang boleh anda tonton tentang maksud ayat ini, tentang cinta, Ustaz. Kalau dalam Melayu ni, orang muda-muda macam saya ni, Ustaz, walaupun Ustaz Imam muda tapi tak apa nak muda, saya ni muda lagi kan. Saya kalau dululah zaman saya, zaman rock dulu, Ustaz, rock kan. Jadi kita teringat C-I-N-T-A-K-I-T-A, cinta kita kan, cerita cinta ni, ya Allahu Akbar kan, cinta antara manusia. Kalau kata tidur tak lena, makan tak basah, makan tak kenyang, mandi tak basah, dia punya cinta antara manusia kita ni macam, hai ya Allah, tengok rumah menjadilah dulu masa zaman sekolah kan. Lalu tengok rumah, Allahu Akbar. Ataupun cinta yang saya pernah lalu dulu, Ustaz, dia lain. Cuba Ustaz translatekan supaya cinta ini kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam seperti sebagaimana yang Allah nukilkan dalam Al-Quran ini. Kerana kita nak merasakan cinta kita kepada Rasulullah, sedangkan kita tak nampak pun dia, kita tak pernah tengok pun dia. Macam mana kita nak lahirkan seperti mana yang Allah SWT firmankan dalam Al-Quran ini? Tafadhal mashkura, dipersilakan Al-Fadhil Ustaz. Baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syurah li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Terima kasih saya ucapkan kepada Pak Su
wakil orang panggil imam daripada daripada negara mana, nampak muka tu nampak nak kata Korea tak Korea. Kami diorang sebenarnya daripada Bangi, dekat saja. Cuma tadi dia sampai dulu, saya duk pusing sampai ke loji Petronas tu, duk cari pintu pagar tak boleh masuk. Alhamdulillah sampai juga pengerusi, ahli jawatan kuasa, Tok Imam, Tok Bilal, Datuk-Datuk, Datin-Datin, dan juga penonton-penonton live Facebook geng Surau Putrajaya. Alhamdulillah, syukur pada Allah SWT. Rahmat dan kasih sayangnya, hari ini kita cerita tentang cintakan ataupun rindukan baginda Nabi SAW. Saya pun duk tanya, nak mula yang mana satu? Sebab tadi tanya qul in kuntum tuhibbunallah, ada juga tanya tentang ikut Rasul, kemudian ada juga tanya tentang cinta, betul? Betul. Saya semalam sebenarnya saya tengok cerita Pak Su. Cerita apa? Anak saya dia cukup suka. Dia duk buka YouTube yang tu ya. Cerita apa? Cerita jalan pulang surau apa tu? Jalan balik surau. Jalan balik surau. Dia suka tengok Pak Su macam tu. Sebab ada budak-budak kat situ. Jadi saya cakap kat dia, hari ni besok Abah nak pergi kuliah dengan Pak Su. Sagi kita selfie Pak Su. InsyaAllah. Ada charge lah. RM10. RM10. Alhamdulillah tak apa murah. Baik. Hari ni kita cerita tentang cinta dulu. Saya cerita cinta. Sebab dia pelik cinta ni. Cinta biasanya datang selepas daripada jumpa. Setuju? Betul? Sebab itulah apabila orang menyebut Khalilullah, takhada Ibrahim Khalilah, Nabi Ibrahim Khalilullah, kekasih. Khalil datang daripada khallah. Khallah itu seumpama menyingkap tabir. Singkap tabir, jatuh tinta. Tengok tu, wah. Nabi Muhammad juga Khalilullah. Tetapi Nabi Muhammad lebih dikenali dengan Habibullah. Dan ni saya pun duk ceramah ni, saya tengok ni susah juga kan. Kadang dia orang ni senyum ke tak senyum ke, semua pakai-pakai purdah habis. Lepas semua ikut ni lofa habis dah. Nak kata lepas lena, nampak mata, cuma mulut tak tahu buat apa. Entah kena singgam pun boleh. Jadi bila kita sebut Habibullah, kekasih, cinta, cinta ini dalam Quran bukan satu perasaan cinta saja disebut Habib. Kalau kupas bab, saya selalu cerita bahasa Arab ni satu bahasa paling kaya dalam dunia. Paling banyak vocabulary dalam dunia bahasa Arab. Lebih banyak 12 kali ganda daripada bahasa orang putih. Banyak. Nak menyebutkan kata bahasa Arab, wa kadzalika ja'alna Qur'anan Arabiyya. Allah saja pilih bahasa Arab untuk explain berkenaan dengan Quran. Bangsa tak kisah siapa dia. Kalau kita Melayu ke, kita Cina ke, kita Arab ke, kita Nicaragua ke, kita Zimbabwe, silakan. Tak ada siapa mulia di atas bangsa yang lain. Bahasa Arab ada kemuliaan special. Siapa boleh bahasa Arab? Huwal Arab. Dia adalah Arab. Orang Mesir bukan Arab. Morocco bukan Arab. Algeria bukan Arab. Ini cerita waktu saya duduk 20 tahun dulu ke Algeria lah. Dia bukan Arab. Lepas Afrika Utara. Tetapi dia cakap Arab. Boleh cakap Arab. Ibn Hajar kata dia adalah Arab. Ini bahasa Arab special. Jadi tuan-tuan bila tengok, ada perkataan cinta hubbun. Haba, Habib. Haba tu ada orang panggil Habib. Haba. Sehingga Imam As-Suyuti dalam Al-Itqan menunjukkan kata hebatnya bahasa Al-Quran ni, tuan-tuan. Hebatnya. Pak Su ni orang tilawah Quran. Pak Su seronok, Pak Su, kalau kita baca. Kadang-kadang bila kita jumpa, ada ayat yang kita sebut tu, susah kita nak sebut. Maksudnya pun susah. Ada perkataan senang sebut, maksudnya pun senang. Saya bagi contoh. Fa inna ma'al usri yusra. Usri yusra. Pada setiap kesusahan ada kesenangan. Usri senang sebut ke yusri senang sebut? Ain ke ya? Ya lagi senang. Usri itu susah. Wa man a'rada 'an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Oh, nak sebut pun susah. Siapa yang berpaling daripada azab daripada Allah, maka baginya kehidupan yang danka, sempit.
Syed Qutb kata nak sebut pun susah, maksud pun susah. فَمَنْ يُرِنِ اللَّهُ أَنْ يَهْدِيَهُ يَشْرَحْ صَدْرَهُ لِلْإِسْلَامِ وَمَنْ يُرِدْ أَنْ يُدِلَّهُ يَجْعَلْ صَدْرَهُ ضَيِّقًا حَرَجًا كَأَنَّمَا يَصَّعَّدُ فِي السَّمَاءِ. Orang yang mana dia, kalau Allah nak bagi dia dekat dengan agama, Allah bagi lapang dadanya pada Islam. Kalau orang yang mana Allah sempitkan dadanya, umpama dia mendaki gunung yang tinggi, bila daki gunung tinggi, makin sempit dadanya. Dong. Ya sa'adu fis sama. Nak sebut apa susah? Ada Imam Suyuti kata haba. Tentu cuba sebut haba. Huruf ha kat mana? Ujung ni lah. Ba, ba, ba. Pasal buat ba siap? Ba. Berdua tu? Ba. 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 Okey. Ba ni dia ada dua pasal. Satu dia bigak kita ada had kasar. Ada had lembut belah dalam. Betul. Makhraj dia. Ba dia ada kasar, ada lembut dalam. Kalau yang betulnya, yang betulnya nak sebut ba ni, bukan pertemuan dua bibir kasar, pertemuan dua bibir yang lembut belah dalam. Jadi sebab itu bila sebut ba ni dia simple ya. Ba. Dia bukan ba. Dia ba. Habibullah. Haba. Imam Suyuti kata daripada hujung pangkal leher sampai hujung bibir menyebut perasaan cinta, itulah namanya cinta. Seluruh mulut kita berkata-kata. Dalam Quran ada ra'fah, cinta juga. Dalam Quran ada namanya rahmah, cinta juga. Maksud lain-lain. Dalam Quran ada nama syaraf, qad syarafaha hubba. Ada orang cinta kerana nafsu. Macam mana Zulaikha, Imratul Aziz, yang dia goda Nabi Yusuf, qad syarafaha hubba. Cinta juga. Cinta ni macam-macam. Ashqun, mushtaqun jiddan. Ini istilah-istilah Arab. Sebab Allah faham perasaan manusia. Mustahil satu cinta yang luar biasa, tak pernah jumpa, tak pernah kenal, tetapi bukan setakat sampai Masjid Nabawi, touchdown Madinah sudah menangis. Ini nama cinta yang luar biasa. Sebab itu bila sebut tentang cinta sahabat Nabi radhiyallahu an Anas bin Malik, kalau kita baca masyhurlah, banyak lagi sahabat-sahabat Nabi, antaranya Anas bin Malik, Nabi bagi kat dia koleh. Orang Kedah panggil qadah tu koleh. Qadah koleh tu Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi kat dia koleh, tuan-tuan. Dia punya duk tayang ni kuliah ni, punya seronok. Sebab kelebihan sahabat Nabi, ru'yan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia sempat tengok Nabi. Sahabat-sahabat ada tabi'in tak sempat tengok Nabi. Beza dia. Beza tabi'in. Tabi'in ni dia pakat, bukan dengkilah. Dia cemburu dengan sahabat. Sebab kelebihan ru'yan Nabi, boleh melihat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bila dia boleh melihat Nabi sallallahu alaihi wasallam, terus dia pergi tunjuk ke orang hang ni kuliah dan main, nampak lepo macam faham-faham. Koleh dia perkara tunjuk ke orang. Sebab jatuh cinta pada Nabi, koleh itu pernah dihadiahkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia jadi khadam Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi bagi koleh. Kita orang rumah kita, kalau kita bagi koleh dia tak tunjuk ke orang. Periuk nozal okeylah kan. Barang kemas pun nampaklah bangga sikit nak tunjuk ke orang. Ni koleh. Nabi bagi jatuh cinta. Cerita tentang Nabi makan labu kan. Adalah syama'il Muhammadiyah. Nabi suka labu. Dia ni tak suka labu. Tapi bila dia serve Nabi labu, dia bagi Nabi makan labu, Nabi seronok. Dia kata, aku lepas tu, aku tengok labu, aku jatuh cinta dengan labu. Tengok labu. Tu yang lalu depan rumah dulu tu. Tengok rumah, jadi jatuh cinta dengan rumah. Jadi tuan-tuan, bila sebut tentang cinta, dia satu ajaib, luar biasa. Sebab tu ayat tadi tu. Ayat tadi Pak Su baca tadi tu. Saya ingat Pak Su nak baca, bagi lagu sikit Pak Su. Lagu saya lagi. Lagi sama lagi. Oh simpan. Oh simpan. Qul in kuntum tuhibbun Allah. Fattabi'uni yuhbibakum Allah. Wa yaghfir lakum dhunubakum. Allahu ghafurur rahim. Katakanlah Allah. Suruh Nabi kata. Katakanlah. In kuntum, sekiranya kamu tuhibbun Allah, mencintai Allah, cinta dekat Allah. Fattabi'uni. Fa ni, fa ada beza. Bahasa Arab ni fa, wa, thumma, lain. Tiga-tiga tu kemudian, tapi lain. Saya bagi contoh lah. Contoh. Kalau kita katalah, contoh kan. Pak Su masuk, tak apa kau pergi Pak Su. Boleh, Pak Su. Macam, nampak tak berapa anak ni ke, nak
kan nak bagi panggil piuris ke apa ke? Jangan lagi saya tengah-tengah geram juga. Oh, geram. Okey. Ya Pak Suruh, panggil Pak Suruh, Selain ni memang orang kena satu Malaysia kena Pak Suruh. Alhamdulillah. Biar nampak tua sikit ustaz walaupun muda. Dia yang masalah ni ustaz ni. Ha, janggut tu bodai pun. Dia tetap besok dah tua pun tetap imam muda. Alhamdulillah lah, tak tahu sampai bila. Sagi lupa sambung. Baik. Entah, bila kita masuk masjid, saya bagi contoh, Pak Suruh masuk masjid. Lepas tu saya cakap, Wa Ashraf. Dan Ashraf masuk. Oh, Ashraf masuk. Contohlah kita nak beritahu, kemudian tu ada tiga. Okay, kemudian. Okay. Pak Suruh masuk masjid, Wa Ashraf. Dan kemudian Ashraf masuk. Okay? Maksudnya Pak Suruh masuk, lepas tu Ashraf masuk pula. Kemudiannya, selepas itu. Okay. Kalau semua Pak Su masuk masjid tidak lama kemudian, jadi tak jadi 5 minit ke 10 minit kemudian Ashraf masuk. Semua Ashraf tapi kalau Pak Su masuk masjid diiringi dengan Ashraf, dia punya cepat tu. Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni. Kalau kamu cinta akan Allah, cepat-cepat ikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu dalam ayat yang lain, wa ma atakumur rasulu fakhudhu. Apa yang datang daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fakhudhu, ambil. Sebab itulah bila bincang tentang sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, sunnah ni sangat banyak. Jibiliyah ke tak jibiliyah ke, syariah ke ghairu tasyriah ke? Tak ada masalah. Orang bincang tentang pakaian, orang kata okey betul songkok ni adalah pakaian sesuai, tak ada masalah, dia juga sunnah untuk orang-orang Melayu sebab Nabi pakai baju dalam keadaan macam-macam fashion. Tapi salah tak salah untuk pakai jubah? Ulama kata tak ada masalah kerana meniru-niru perbuatan Nabi juga sahabat Nabi buat. Betul. Nabi bagi tahu, Nabi pakai jubah daripada negara Syam, jubah negara Yaman, jubah menunjukkan fashion ni terpulang. Tetapi kalau nak meniru, silakan. Ada sahabat Nabi, dia jalan-jalan, dia cinta kat Nabi. Ibnu Umar radhiyallahu an. Pergi pada Arafah, kita pergi umrah, yeah. Pergi pada Arafah duk tengok sampah, ya. Yeah. Banyaknya sampah masya Allah. Dia sampai-sampai dia turun unta. Dia turun unta, dia cangkung. Duduk mencangkung. Duduk mencangkung buat gaya macam nak apa namanya? Qadha hajat. Qadha hajat. Orang utara tu berak-berak lah. Buaya. Berak dah. Dia duduk mencangkung, dia buat gaya macam buaya, tuan-tuan. Sahabat Nabi tanya, kenapa engkau buat begitu? Kerana Nabi pernah buang air di sini. Aku lalu-laluan ini, walaupun aku tak rasa nak buang air, tapi aku malu tak ikut Nabi SAW. Sahabat sayang macam tu. Sebab itu ada sunnah yang sahabat Nabi angkat kayu, angkat kan, kayu dah tak ada, angkat dahan. Sebab apa? Walaupun Nabi tak suruh ikut, ada sahabat Nabi naik unta. Naik-naik unta, dia baca subhanallazi sakhara lana hadha wa ma kunna lahu mukrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Maka dia pun tiba-tiba dia senyum. Orang tanya kenapa? Sebab pernah Nabi naik unta, ada orang buat macam macam bergurau dengan Nabi, Nabi tersenyum. Aku tak nak sampai bergurau pun, tapi aku saja buat. Itu antara sunnah yang Nabi tak suruh ikut pun, tapi dia nak ikut itu juga. Silakan fakhudhu fa. Apatah lagi sunnah yang kita kena ikut. Saya bagi satu penutup, iaitu ayat Quran yang mana cerita tentang hadis yang diberitakan oleh Aisyah radhiyallahu anha. Seorang lelaki datang jumpa Nabi, dia kata kat Nabi, ya Rasulullah, aku bimbang hari ini aku duduk dekat dengan kau. Sebagai riwayat kata Sauban, sebagai riwayat kata bukan dia, orang lain, dia jumpa Nabi, aku bimbang aku duduk dekat dengan kau, aku boleh semayang satu saf dengan kau. So, sahabat Nabi dia seronok bila Nabi bagi salam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nampak Farari, dia nampak apa? Nampak pipi kanan Nabi, seronok. Tapi bila mana Nabi dah wafat, mesti Nabi duduk kedudukan para anbiya dekat syurga. Betul? Kita ni mungkin kat bawah. Dia Nabi ni mungkin kedudukan dia dekat geng-geng para anbiya. Dia rasa bimbang, takut dia rindu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ha, tu dia kat sana rindu. Takut dia rindu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka dia kata, ya Rasulullah, aku takut, aku rindu kepada engkau di hari sana. Sebab tak tengok muka engkau. Maka Nabi pun terdiam, tuan-tuan. Nabi pun tak jawab. Sehinggalah Jibril alaihissalam datang dan turunlah ayat, wa man yuti'illaha war rasul fa ulaika ma'alladhina an'ama Allahu 'alaihim
من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. Siapa taat perintah Allah, taat perintah Rasulullah, tuan-tuan, dia akan bersama dengan para anbiya. Jadi saya nak sebut sini, apa maksud ikut Nabi sallallahu alaihi wasallam? Tuan-tuan boleh ikut sebiji-sebiji, tak ada masalah. Tapi kalau nak ikut, ikutlah apa yang Nabi cakap, Nabi suruh, Nabi sebut. Dalam hadis dia ada sunnah jibiliyah, ada sunnah nama dia, sunnah tashri'iyah, sunnah yang memang Nabi suruh, dan ada sunnah yang Nabi mungkin tak suruh. Contoh selera, tuan-tuan tak selera, tuan-tuan tak makan sayur labu, tuan-tuan makan sayur ulam raja, tak ada masalah. Ha, itu semua melibatkan kearaban Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahu a'lam bissawab. Saya tanya Pak Su pula. Boleh. Ha, saya nak tunggu. Tak si ya. Tanya pada tadi dah buat tunggu lama. Okey, Pak Su kupas lama sikit tu. Ha, ni cerita tentang rindu ni. Ya. Tadi saya sebut tentang umrah. Hmm. Ha, ni tak ada moderator macam tulah. Ha? Bukan, tak ada bajet. Tak ada bajet. Oh, ha. Dia zaman fikir. Tak, bukan. Kalau tambah seorang lagi, ha. Jadi maksudnya lagi dua orang yang boleh tengok. Ha. Ni bolehlah tiga orang tengok. Dia sepatutnya Putrajaya, patutnya Ustaz Zaid. Oh, ya ke? Ha. Sebab macam kita ni, macam minggu lepas, saya tengok Ustaz dia keluar dalam apa ni, forum perdana. Ha. Kan? Ha. Ustaz Nabil. Ustaz Nabil. Patut tu tempat tu tempat Ustaz Zaid. Dahlah dia maulung situ no. Ha. Bangi pasua no. Bangi siapa tak masuk tak report kat saya memang kena macam ketua balai no. Okey. Okay, saya nak tanya. Baik, nak cerita tentang bumi penuh kerinduan. Ya. Yeah. Sebab Imam Malik ni, Imam Malik dia tak keluar Madinah. Hmm. Pasua dia bawa orang pergi umrah. Ya. Yeah. Okay. Nah, kalau Imam Malik dia tak keluar Madinah. Janggal tuan-tuan, orang mengaji hadis Yahya bin Ma'in, ulama hadis kata tak keluar kampung jangan ambil hadis daripada orang tu. Macam kita hari ni lah contoh, oh, orang ni ada doktor, okay. Orang ni ada master, orang ni ada mengaji mana, sanawi. Orang dulu kalau dia mengaji hadis tak keluar kampung jangan ambil, maksudnya lekeh. Betul? Ha, dulu dia kira macam ustaz lah, ustaz Imam Muda Ashraf duduk Penang apa ni, tapi tak keluar daripada Penang, tapi tiba-tiba dia doktor apa semua, dia belajar mana. Jadi dia pun nak tengok tu, nak tengok orang tu cerdik tak cerdik hadis tu, dia mesti mengembara. Ini tradisi dulu. Betul? Tradisi. Sebab mana dia boleh dapat hadis? Dulu tak ada WhatsApp. Tak ada. Dulu tak ada internet. Telegram tak ada. Telegram tak ada. Work from home pun tak ada. Dulu kena pi ambil hadis, takkan hadis dalam kampung tu je. Sebab sahabat Nabi bertebaran seterusnya. Ya. Imam Malik tak keluar. Betul. Wah, Imam Malik kenapa kau tak keluar? Satu dia jawab, sebab semua ulama kumpul dekat Madinah. Nombor dua, tu sahabil qabr. Kubur Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rindu ni tak sanggup nak keluar Madinah. Yeah. Jadi Pak Su dok bawa jemaah. Ya, yeah, betul. Kan? Pengalaman Pak Su cinta sikitlah. Cerita sikit. Baik. Pengalaman cerita tentang cinta Nabi sallallahu alaihi wasallam. Suatu kita menziarahi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbishrahli sadri wa yassirli amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Terima kasih Imam Muda Ashraf. Okey, sedap tak sedap, matahari pun dah keluar dan sebenarnya kita nak habis dah ustaz. Ya ke? Ha, tak boleh lama-lama ustaz. Oh, yeah. Ha, sebab ada yang nak balik kampung lah apalah semua pula PKP ni. Tak boleh keluar ke? Ada yang boleh ada soalan lah. Ada soalan. Okey, baik, alhamdulillah. Sebenarnya tuan-tuan dan puan-puan, tahun ini tahun 2020, sepatutnya saya memang masih berterusan untuk membawa jemaah untuk menunaikan umrah juga, menunaikan fardu haji lagi. Alhamdulillah tahun 2012 saya pergi haji, tapi tahun lepas 2019 dengan pakej visa furada ustaz. Tahun lepas, tahun ni pun ada lagi lah ura-ura, tapi tiba-tiba tak dapat. Sebab 2020 ini tahun yang mencabar untuk kita. Tetapi sempat bulan 2 dengan bulan 1 saya berada di sana ustaz. Bulan 2, bulan 1 ataupun bulan Januari, bulan Februari saya berada di sana dan balik, dan bulan patutnya bulan 3 pi balik. Kan? Buat apa pula Samsul? Bawa jemaah lagi lah. Okey, kenapa bawa jemaah ustaz? Apa ni tuan-tuan dan perempuan? Sebab saya satunya orang kata murung sangat, orang kata tidak cari rezeki. Kan? Sebab rezeki itu orang kata kita nak nampak realiti mata kita, aku nak kena bayar hutang. Aku nak kena makan. Aku nak kena buat baju. Kan? Imam Aish Ashraf. Aku nak kena buat jual kuih apa, nasi Arab lah kan. Itu semua asbab daripada orang kata, kita nak kena cari rezeki. Selain daripada cari rezeki,
kita nak lahirkan rasa hati kita. Mak kata ustaz tadi, rasa cinta. Mula tak kenal maka tak cinta. Saya tak mula tak kenal juga untuk sebut nama Muhammad, Muhammad yang mana kan. Tapi bila kita dah mula pergi ke sana, baru kita ada rasa lahir dalam hati kita ni, kita mengenali namanya Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdul Manaf bin Qusay bin Qilab bin Murrah. Tuan-tuan dan puan-puan, saya pergi Mekah mula buat umrah saja. Ustaz buat umrah, pergi Mekah, nama itu umrah tau, ahram tu biha, jalan, lepas tu patah balik, kita pergi balik Mekah, pergi sembahyang, balik, pergi balik, pergi balik, pergi balik. Tetapi bila kita dah mula pergi kali kedua, bukan bosan, tapi nak kembangkan ustaz. Nak kembangkan apa yang Nabi SAW lalu supaya kita rasa cinta. Mungkin ada yang dah pernah pergi Mekah, tapi tak pernah pijak pun Jabal Qubais. Mungkin ada yang dah pergi buat umrah tapi tak pernah naik pun orang kata Jabal Rahmah, dah pernah pergi ustaz. Kan? Jabal Rahmah ni naik tu dia Allah, yang tu awak budak umur 5 tahun pun dah naik. Ni Jabal Nur. Tengok dari jauh paling ramai tuan-tuan dan puan-puan jemaah Malaysia tengok dari jauh. Oh, dia kata dia ni umat Nabi Muhammad rasa cinta. Tapi tuan-tuan dan puan-puan tengok dari jauh tak rasa macam mana Nabi sallallahu alaihi wasallam naik tuan-tuan. Tak naik dan rasa macam mana Sayyidatina Khadijah naik. Nah, bukit sana bukan macam bukit ni kita Saujana Hijau ni. Bukit tu Allah sikit je. Sana bukit dia naik macam tu, macam nak. Nak rasakan rasa cinta tuan-tuan dan perempuan, kalau dapat pergi besok umrah naik ni. Biar nak tengok orang Malaysia kita lidah panjang mana. Kan? Lepas itu tuan-tuan dan puan-puan, bila kita selalu pergi ulang balik nak rasakan cinta tuan-tuan dan puan-puan, kita nak rasa macam mana, bukan takjub tapi taksub kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada satu masjid dia panggil Masjid Sijarah. Dia bukan masjid sembahyang tapi masjid pokok. Tuan-tuan, Nabi ni rahmatan lil alamin, yang membawa rahmat ke seluruh alam, yang boleh bercakap-cakap dengan pokok, pokok pun tunduk dekat dia. Selepas kita pergi masjid pokok tuan-tuan dan puan-puan, ada satu masjid jin. Tu. Kalau siapa nak pergi tuan-tuan, jangan lupa daftar, nanti pergi dengan saya umrah. Jin ni tuan-tuan dan puan-puan ada satu nama, belakang sikit daripada Masjid Sijarah, masjid pokok tu ada satu masjid jin. Dekat masjid jin itulah tuan-tuan dan puan-puan, jin-jin ini datang beramai-ramai, berbondong-bondong kata tuan guru saya. Masuk Islam sebab apa? Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan juga tadi Imam Muda Asram bagi tahu tuan-tuan dan puan-puan tentang ramai ulama dan sahabat tidak ada di Madinah. Ni lepas Mekah pergi Madinah. Tuan-tuan, Madinah, Mekah ke Madinah naik bas 8 jam. 8 jam. Tu pun jemu, bawa jemaah ni tuan-tuan dan puan-puan jenuh jawab, lambat lagi ke ustaz. Lambat lagi ke Pak Su. Pak Su, R&R ada tak? Kalau kita kata sat lagi depan, hak yang mana yang datuk-datuk, datin-datin ni tuan-tuan rumah, muka muncung. Muncung 18 jengkai. Pasal apa? Dia nak kencing lambat sangat. Berhenti. Tuan-tuan, tadi Imam Muda Asyraf sebut tentang bahasa Arab. Tuan-tuan, saya baru belajar Quran 8 tahun. Baru 8 tahun belajar Quran tuan-tuan. Kalau kita dah rasa-rasa dah pandai baca Quran pun tuan-tuan, belajar lagi. Sebab apa? Sebab tadi ustaz bagi tahu huruf-huruf dalam bahasa Arab ni, saya jadi mutawif salah sebut satu benda je tuan-tuan. Apa dia? Nak berhenti R&R tadi. Sebab jemaah nak buang ayat dia sebut hamam. Saya sebut hamam. Bunyi macam sama ustaz tu. Hamam, hamam. Rupanya salah dengung je tuan-tuan. Hamam membawa maksud burung merpati. Hamam, jamban. Itu dia. Nah, tuan-tuan, berhenti dekat sana. Kalau kata orang yang dikasih dia banyak duit, mahal dan sebagainya, tuan-tuan dan perempuan, nak berhenti bilik ayam. Tuan-tuan, jauh perjalanan 8 jam. Macam mana Nabi SAW bersama dengan Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Jalan bukan ikut jalan tu. Jalan daripada Mekah pergi Jeddah, pergi Madinah. Jauh tuan-tuan. Lepas tu perjalanan kita tengok kiri kanan, jangan tidur. Siapa pergi Mekah nak pergi ke Madinah, dia punya tidur lah ya Allah. Pasal apa? Jemur dia kata. Tengok
macam mana keadaan Bukit Bukau, dan juga kita tengok dia punya lurah-lurah yang curam-curam, naik unta, dikejar. Sampai di Madinah, tuan-tuan dan puan-puan, tengok perkuburan Baqi'. Ketika Nabi SAW menyampaikan khutbah wada, tuan-tuan, sahabat-sahabat ada lebih kurang, katanya ada yang mengatakan 150,000 sahabat, ada yang mengatakan 200,000 sahabat. Tapi yang tinggal, siapa yang pergi Madinah, makam Baqi', sahabat yang ada dekat sana cuma ada 10,000 orang sahaja. Mana lagi pergi? Kalau kita ambil pendapat 150,000 orang sahabat, 140,000 lagi orang mana pergi? Kenapa tuan-tuan? 140,000 orang sahabat tu tak sanggup ada di Madinah. Sebab apa? Terlalu rindu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada orang rindu, macam kata tadi Imam Malik, dia duduk situ. Tapi 140,000 tu tak sanggup ada di situ. Kerana apa? Hari-hari rindu dekat Nabi. Hari-hari menangis. Seperti mana satu kisah sahabat yang saya selalu kongsi dengan jemaah ketika melakukan ibadah umrah ataupun melakukan ziarah, tuan-tuan dan puan-puan, namanya ialah Sayyidina Mu'az bin Jabal. Sayyidina Mu'az bin Jabal ni, tuan-tuan dan puan-puan, Nabi SAW suruh dia pergi berdakwah. Suruh beliau pergi berdakwah. Sahabat-sahabat ni semua Nabi SAW suruh pergi keluar dakwah, sampaikan dakwah. Dan istimewanya kepada Mu'az bin Jabal ni, tuan-tuan dan puan-puan, Nabi SAW sebut, "Mu'az, nanti kau pergi keluar, mungkin kau balik nanti aku dah tak ada." Bahasanya lebih kurang macam itulah. Kan, bahasa saya translate lebih kurang macam tu. Dan kalau boleh, tuan-tuan dan puan-puan, bila dengar kata macam tu, Mu'az tak mau pergi, ya? Sebab apa? Sebab rindu. Sebab takut, saya pergi tiba-tiba dia tak ada, macam mana? Tetapi oleh kerana ini perintah daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, Mu'az pun pergi. Nabi sallallahu alaihi wasallam hantar Mu'az, hantar bukan macam kita tuan-tuan pergi dekat TBS apa semua, tidak, tapi hantar keluar. Mu'az ni naik unta, bukan naik menghadap ke depan, tapi naik unta pergi ke depan, dia pusing belakang. Sebab apa tuan-tuan pusing belakang? Sebab dia nak tengok muka Nabi. Tapi Nabi, bila Nabi suruh Mu'az pergi, Mu'az pusing belakang, Nabi tak toleh. Nabi tak toleh muka dia menghadap kepada Mu'az. Mu'az pergi dengan air mata yang menjurai-jurai. Sebab apa? Sebab dia rindu kepada Nabi, dia takut nanti apa-apa hal ini, dia takut sebab dia nak tengok sangat muka Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan unta teruskan perjalanan, bukan macam kita jalan kona-kona, sana jalan padang pasir, terus tuan-tuan dan puan-puan, dan dia minta satu kepada Allah SWT, dia minta supaya Nabi SAW tengok muka dia terakhir, dia nak pergi berdakwah. Tapi Nabi tak pusing. Sebab apa? Sebab Malaikat Jibril berbisik kepada Nabi SAW, jangan pusingkan, palingkan muka. Kalau dipalingkan muka, Mu'az bin Jabal akan meninggal dunia. Tuan-tuan, bayangkan, rindu sampai macam tu sekali. Itu yang selalu saya kongsikan tuan-tuan dan puan-puan ketika melakukan ibadah umrah, membawa jemaah untuk menunaikan umrah setiap kali ataupun setiap tahun. Baik tuan-tuan dan puan-puan, ni pusingan cuma ada dua saja, tak boleh lama-lama. Nanti kita dah masuk pukul 7, dah 7.5 minit. Saya nak terus bertanya dengan Imam Muda Ashraf tentang pusingan yang kedua seterusnya, kan? Pusingan kedua seterusnya, lepas pusingan kedua nanti conclusion sekilas tak nak. Hari ini kita ada sarapan mungkin. Mereka kata nak bagi nasi Arab. Okey. Kan? Keluarkan pagi nasi Arab. Tak tahulah. kalau ada. Maklumlah kalau pergi Madinah, tuan-tuan, sarapan pagi kita akan bawa jemaah. Ini saya ni perlu kena keluar duit sendiri lah. Ha, kan? Ada satu tempat nama dia Syarik Kurban. Ha, nama tempat tu Syarik Kurban. Tarik jalan. Syarik lorong. Kan? Ni nak belajar bahasa Arab. Kan, walaupun kita ni bukan orang Arab, bak kata ustaz tadi, meh kita belajar Arab, lughatul arabiyah, kan, lughatul arabiyah, supaya kita macam biasa. Tarik ya syekh, roh, kan, belajar Arab. Kita rasa kalau orang ni cakap ni kasar, meh kita pi Mekah, kita pi Madinah, kita tengok beza orang Arab bercakap macam mana. Kita nampak anak kita ni cakap orang ajak, kan, oh man, apa ni,
Jom kita pergi Mekah tengok, kita tengok orang Arab cakap macam mana. Tambah pula orang Mesir macam mana bercakap. Kan? Kan? Nak tahu beza dia macam mana. Bukan nak kata tak bagus, tidak. Tapi kita nak tahu macam mana. So nak tanya Ustaz terus. Kan? Satu lagi tentang soalan yang kedua ini. Tentang macam mana nak hidupkan kasih dan juga rindu kepada Rasulullah SAW. Kalau Muaz tadi, kan? Dia nak pergi pun dia tak mau pergi, tapi oleh kerana dia akur dengan perintah Nabi SAW dan dia rindukan kepada Nabi SAW. So sekarang ni macam mana pula Imam Muda Ashraf, kita nak terapkan rasa rindu dan kasih sayang kita kepada Rasulullah SAW. Tafadhal, syukur. Baik, terima kasih Pastor. Tuan-tuan, ada orang sayang cinta Nabi SAW tapi tidak mengikut Nabi SAW. Pak saudara Nabi Abu Talib, orang sayang Nabi SAW, kalah kita, kalah. Tetapi apabila dia tidak mengikuti Nabi SAW, dalam hadis sahih sebut tentang azab yang menimpanya paling ringan dalam dunia. Dan begitu juga ada orang yang ikut Nabi, ada yang ikut Nabi tetapi tidak ada cinta. Ada tak orang ikut Nabi tak ada cinta? Ada. Itu namanya orang munafik. Semayang belakang Nabi, Nabi suruh perang-perang, tapi dekat belakang benci Nabi SAW. Sebab itu ikut Nabi kena ada dua, ikut dan juga cinta. Ikut dan juga cinta, dua-dua kena ada. Kemudian kalau kita tengok sahabat Nabi, kalau kita nak faham sunnah, tengok-tengok macam Pak Su cerita, ada 100,000 lebih tetapi mereka semua keluar. Tuan-tuan, tuan-tuan baca hadis, ada kelebihan mati di Baqi'. Tanah perkuburan paling baik dalam dunia Baqi'. Dia lebih, lebih, dia punya darjat hadis lebih kuat daripada di Ma'la. Ma'la di Mekah. Baqi'. Tetapi bahawa berapa ramai sahabat Nabi meninggal di Baqi'? 10,000 ya. Tak lebih 10,000. Majoriti sahabat Nabi, cara cinta pada Nabi, ini cara cinta ni. Mereka faham apa Nabi nak. Mereka faham. Mak kita bagi wasiat ke anak. Kalau sayang mak, jangan bergaduh. Sayang mak, sayang ayah, ikut mak. Dia tak semestinya duduk rumah mak, duduk guling-guling. Tak betul? Duduk tak kati. Anak kita, kita perimah duduk sayang kita, duduk main gomor yang sampai ke besar. Kan? Keluarlah mengaji, pilah kerja. Nabi SAW beritahu tentang aku wafat, aku meninggalkan kerja. Kerja yang mana menjadikan kamu, kedudukan kamu lebih kurang macam Nabi-Nabi dulu. Nabi-Nabi dulu, tuan-tuan, dia ada kaum, dia ada umat dia. Mereka ini, mereka buat kerja Nabi. Umat tak kena buat kerja Nabi. Nabi Muhammad SAW tidak. Dia buat kerja Nabi. Umat dia buat kerja Nabi. Iaitu mereka berdakwah. Sebab itu kita pergi sampai Uzbekistan. Ada kubur sahabat Nabi radhiyallahu anhu. Ini sahabat Nabi. Cinta Nabi begitu. Sama macam kita pergi ziarah Nabi SAW. Kalau cinta Nabi, betul. Kita sampai-sampai makam Nabi, kita akan tengok. Ada orang yang menjerit-jerit dekat makam Nabi. Itu bukan maksud cinta. Itu bukan maksud cinta. Orang yang faham cinta Nabi, dia akan belajar. Kalau rindu Nabi, adakah itu maksud cinta? Jangan menjerit. Datang dengan tawaduk. Sayangnya Allah pada Rasulullah SAW. Sehingga apabila orang memanggil, saya, itu saya cerita banyak tentang nama Nabi Muhammad. Kita panggil Ya Rasulullah. Kita panggil Ya Nabi Allah. Dalam Quran, nama Muhammad hanya 4 kali disebut dalam Quran. Ya, Ya Musa, Adam. Qulna Ya Adam uskun. Ya Adam, Adam. Ya Zakaria, inna nubashiruka bighulamin ismu Yahya. Ya Zakaria, ada Ya Zakaria. Nabi tidak ada dalam Quran Ya Muhammad. Tak ada. Muhammad ni 4 kali. Semuanya bila sebut Muhammad, Muhammadun illa Rasulun qad khalat. Muhammadun Rasulullah. Digandingkan dengan kedudukan, darjat, pangkatnya. Letak pangkat Rasulullah. Dalam Quran nak panggil Nabi Muhammad Ya Ayuhan Nabi, Ya Ayuhan Rasul. Sebab sayangnya Allah pada Nabi Muhammad SAW tidak dipanggil dengan nama. Sebab itu apabila sahabat Nabi bercakap tinggi suara depan Nabi, depan Nabi SAW, sayangnya Allah pada Nabi SAW, turun ayat La tarfi'u aswatakum fawqa sawti Nabi. Jangan tinggi suara depan Nabi kamu. Jangan tinggi. La taj'alu du'a Rasul ba'dukum ma'dukum. Jangan kamu panggil Nabi Muhammad macam panggil member-member kamu. Sayangnya Allah pada Rasulullah. Sebab itu bila kita sampai dekat makam Nabi, kita betul, kita rindu kat dia. Tapi dengan tenang, tenang pun kalau tak berbuat habis juga belakang nak kena orang. Tenang-tenang kita tuan-tuan ikut sunnah Nabi. Tawaduk. Assalamualaikum Ya Rasulullah. Cakap dengan pelan. Orang nak jerit-jerit lah. Dia orang semua pun kadang kursus umrah tak macam Pak Suruh buat. Dia orang pun kita faham, dia orang mungkin tak faham. Tapi
kita bawa ya sayang, ya cinta, tetapi cinta yang mengikuti Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu sahabat Nabi radhiyallahu anhu. Sahabat-sahabat Nabi ni tuan-tuan baca. Orang yang paling sayang Nabi sallallahu alaihi wasallam antaranya ahli keluarga Nabi, sahabat-sahabat Nabi, isteri-isteri Nabi. Tuan-tuan baca, balik rumah tuan-tuan baca kisah-kisah ini. Baca. Kalau sayang kat Nabi, baca cerita cinta-cinta orang yang mencintai Nabi dan Nabi cintakan mereka. Orang perempuan tanya, kami nak ikut sunnah Nabi yang mana satu? Kami perempuan. Maka ulama menyebut, ikutlah isteri-isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada hikmah Allah jadikan isteri Nabi ramai. Ada hikmah Aisyah dengan Khadijah perangai lain. Ada hikmah Safiyah dengan Juwairiyah lain. Ada hikmah Ummu Salamah dengan Hafsah. Lain nanti. Kita tengok kita isteri yang mana satu. Ikut yang mana satu. Sahabat Nabi, kita tengok kita ni Uthman, kita ni Abu Bakar, kita Umar. Nabi, la tasubbu ashabi. Jangan kamu kata dekat sahabat aku. Nabi sayang kat mereka. Buka, balik, beli buku, tanda cinta, baca, cerita. Macam mana sahabat Nabi sanggup, kalau kita dengar banyak orang dok viral ustaz sebut tentang perang Uhud, sampai Nabi kata, siapa nak mempertahankan aku? 11 orang cuba pertahankan, cuba pertahankan, cuba pertahankan. 11 orang gugur syahid sampai Talha. Sehingga Abu Bakar apabila menyebut perang Uhud, dia akan sebut Uhud yawma Talha, Uhud hari Talha. Kenapa? Sewaktu dia pertahankan Nabi, waktu Nabi kena attack, dia sorang-sorang pertahankan Nabi. Lepas habis perang, ada 70 kesantikaman yang ada pada badan Talha. Tunjuk cinta sampai tahap macam tu, kita tak boleh nak tunjuk cinta. Tuan-tuan tengok orang yang paling jahat pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi masuk Mekah, Nabi kata idhabu fa antum mutlaqa. Semua yang duduk dekat Mekah ni aku maafkan, kan? Nabi masuk balik Mekah, Nabi maafkan semua orang yang mana pukul Nabi, bunuh sahabat banyak. Nabi kata maafkan, maafkan. Tiba-tiba Nabi cakap ada 9 orang, Nabi kata pergi cari semula. Yang ini kena pengadilan. Antaranya Wahsy, ya. Wahsy ini yang bunuh pak saudara Nabi, Nabi tekilan dengan dia. Antaranya anak Abu Jahal, orang panggil anak Firaun kaum Quraisy, Ikrimah bin Abi Jahal. Ikrimah. Ada Ikrimah, ada Ikrimah sendiri. Ikrimah ni tentang sampai Nabi suruh cari, pisah dengan isteri. Isteri pujuk masuk Islam. Malu tuan-tuan, nak masuk, nampak kebenaran, akhirnya masuk Islam. Dia masuk Islam, dia nak balas balik jasa Nabi, Nabi dah tak ada. Macam mana dia nak balas balik jasa Nabi? Dalam perang Yarmuk, ulama menyebut Yarmuk yaumal ikrimah. Yarmuk ni hari Ikrimah. Dia meninggal dunia, dia syahid nak balas jasa Nabi, 80 kesantikaman. Nak menunjukkan cinta, kita tak nak balas macam tu, tak ada sampai tahap macam tu. Sebab kita pun tak jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi kita boleh hidupkan suasana mencintai Nabi dalam rumah. Kita dengan beli buku simple-simple pun tak apa. Sebab itulah kalau orang masuk maulid Nabi, orang baca Syama'il Muhammadiyah Imam Tirmizi, ulama kata berapa banyak sangat hadis yang boleh ikut dalam Syama'il Muhammadiyah. Kebanyakan hadis tak boleh ikut. Tak boleh ikut, tak boleh nak ikut. 400 hadis tak boleh ikut. Kenapa tak boleh ikut? Dia sebut kulit Nabi, rambut Nabi, laisa bil abyadul amha, kulit tak putih sangat, tak gelap sangat, tak tinggi sangat, tak rendah sangat. Macam mana nak ikut benda tu? Adalah lahiriah kita. Tapi kenapa ulama karang satu-satu? Kerana cinta Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ah tak apa, baca insya-Allah. Saya ingat untuk kesimpulan pagi ni saya nak sebut tentang hidupkan suasana Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hari ini kita nak datang surau pun susah, saya faham. Kan banyak orang mungkin yang ikut SOP tu tak nak datang pun susah. Saya sebut kepada pelajar tahfiz, dia kata ustaz susah nak masuk sekolah, susah hafal Quran ni bila dah tinggal cuti 2 minggu saja Pak Su. Cuti 2 minggu samalah saya pun. Mai balik mesti lupa. Baru 2 minggu. Jadi macam mana? Bagaimana nak selesai masalah ni? Ini kes-kes yang dulu sebelum ada SOP ni. Pelajar tahfiz dia ada satu masalah. Dia masuk cuti, balik rumah saja dia mai balik maktafi, dia lupa. Macam mana nak selesai masalah? Salah satu cara nak selesai masalah ialah hidupkan suasana tahfiz dalam rumah. Hari ini surau kena tutup. Dalam rumah tak ada suasana masjid. Habis, tak ada. Kalau kita tak boleh datang, tak ada suasana masjid. Tak ada namanya baca kitab. Tak ada namanya baca hadis. Tak ada namanya kita nak sebut nasihat untuk anak. Tak ada namanya kita duduk dengan anak. Macam mana nak hidupkan sunnah Nabi SAW? Sebab kita kat sini dia ada kekuatan, ya. Tapi bila dah, ialah kita ada kekangan-kekangan tertentu. Sebab SOP-SOP tertentu. Tapi di rumah, hidupkan suasana ini. InsyaAllah, tuan-tuan buat mihrab. Tuan-tuan cari satu ruang khas dekat rumah. Tuan-tuan buka kitab hadis. Tuan-tuan letak Quran. Tuan-tuan letak kitab hadis. Tuan-tuan hidupkan dalam rumah. Tuan-tuan jadi pendakwah dalam rumah.
itu sunnah yang Nabi tinggalkan sallallahu alaihi wasallam saya rasa cukup setakat itu. Wallahu alam. Rasul silakan tak lupa habis. Baik, alhamdulillah, insyaallah. Terima kasih tuan-tuan dan puan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Baik tuan-tuan dan puan, selain pada buku Syama'il Muhammadiyah tu, saya juga dibahaskan satu kitab yang boleh tuan-tuan dan puan jadikan bahan rujukan ataupun bacaan di rumah bersama dengan ahli keluarga. Antaranya ialah kitab Arhiqul Mahtum, tulisan Syafiur Rahman Al-Mubarakanpuri. Okay, Syafiur Rahman ni tuan-tuan dan puan, dia ni orang India. Orang India menang penulisan tentang sirah Nabi. Dan beliau ini tuan-tuan dan puan sangat menyintai Nabi SAW. Kerana cintakan Nabi SAW sampaikan beliau ini dipilih oleh Allah SWT meninggal di bumi Madinatul Munawwarah. Kalau kita masuk makan baket tuan-tuan dan puan, tak ada tulis lah macam kita kat sini. Meninggal nama ni sekian, berapa hari bulan. Di sana tak ada. Tapi tuan-tuan dan puan boleh pergi bertanya dengan orang-orang yang berada di Mekah ataupun di Madinah, pelajar-pelajar Malaysia yang berada di Madinah boleh tahu dekat mana kuburnya. Dan tuan-tuan dan puan, antara benda-benda yang boleh kita praktikkan di rumah ialah kita boleh mengamalkan sunnah-sunnah Nabi. Yang simple-simple. Antaranya tuan-tuan dan puan ialah boleh kita bermula daripada hari ini, kita panggil macam saya pun dulu, bini saya panggil nama ya. Nama kan. Rin. Tapi bila kita ikut Nabi SAW, Nabi SAW dia akan panggil satu nama gelaran tuan-tuan. Gelaran, kita suka bini kita, kita panggil bini kita, isteri kita panggil sayang kan. Kalau boleh panggil baby, janganlah panggil babi. Kan, panggil nama, panggil pangkat. Sayyidatina Aisyah memanggil Nabi SAW dengan nama pangkat. Contoh pangkat Nabi, kerja Nabi ialah Rasulullah SAW. Dia tak panggil nama Mat. Kan? Nama Nabi Muhammad SAW. Maka dia tak panggil nama Mat. Dia panggil Ya Rasulullah. Macam Imam Muda Ashraf. Isteri dia saya tahu. Saya pernah lalu. Dengar nama. Dia panggil Im. Nih, tak ada. Imam Muda. I am. Kan? Tuan-tuan dan puan-puan, dia panggil pangkat. Panggil pangkat. Mungkin tuan-tuan dan puan-puan di sini ialah pembantu pejabat. Suruh isteri panggil pembantu pejabat. Panggil pangkat. Maksudnya tuan-tuan dan puan-puan, kalau cikgu, panggil cikgu. Ya, cikgu. Panggil yang orang hormat. Maksudnya tuan-tuan dan puan-puan, kita menghormati isteri kita, isteri menghormati suami, panggil, jangan panggil sesuatu yang isteri suami tak suka. Ya? Dan juga tuan-tuan dan puan-puan, ini biasa, saya dengar 25 tahun, 30 tahun dulu. 30 tahun dulu dalam TV3, Datuk Fadilah Kamsah dah cakap, benda ni orang kata macam biasa tapi jarang dibuat. Tuan-tuan balik nanti buat, mandi bersama. Ustaz buat tak? Selalu. Tuan-tuan, ni berapa sunnah Nabi SAW, mandi bersama. Tak larat lah Samsul. Ni kalau cerita selalu perempuan lah. Tak larat lah Samsul. Awal. Kedut kan. Tuarlah tuan-tuan, mandi malam, tutup lampu, tak nampak. Tapi mandi bersama ni tuan-tuan dan perempuan, Nabi suruh. Please. Kita buat, janganlah kata masa ni, lah ni tengah PKP, tuan-tuan janganlah buat anak tu tengah main, tiba-tiba dua-dua masuk, nanti pasalah pula. Cari masa tuan-tuan dan perempuan, cari masa. Dan lagi satu, makan bersuap. Makan suap. Nabi SAW selalu suap. Saya tahu kadang-kadang kita ni, kadang-kadang masak isteri kita masak kurang baik ke apakah. Makan dulu, tapi bila makan kalau masin tak sedap pun tuan-tuan dan perempuan, suap bini, suap isteri kita. Bila kita suap, dia tahu bahawa makanan tu masin. Sebab Nabi SAW makan dia tak cakap, hang esoh kan, masak masin. Cih, kalau macam ni makan, bah, kan, lebih aku makan kat kedai. Tuan-tuan, lepas kita makan rasa masin, jangan cakap. Panggil yang main sikit ni, abang nak suap. Ataupun kanda dinda, tengok ustaz tengok tadi jalan balik surau kan. Adik ustaz tak tengok, 2 minggu lepas, balik kampung tak lonely lagi. Lakonan saya dengan Mas Idayu. Dalam cerita tu saya kanda dinda ustaz. Kanda dinda, cakap tuan-tuan balik, cakap kanda dinda, kanda dah balik. Kan. Cuba praktikkan, hari ni cuba cakap.
Selepas tu suap makan. Kalau masin, tuan-tuan dan perempuan, Sayyidina Aisyah ambil makanan ni terus bawa ke belakang. Sebab apa? Sebab dia malu. Kalau kita cakap, tuan-tuan dan perempuan, apa ni masak masin ni macam ni, nak bagi kudah tinggi ke apa? Itu bukan sunnah Nabi SAW. Itu simple, tuan-tuan. Lagi satu ni, bab minum, tuan-tuan. Nabi SAW ni, orang yang memegang perbendaharaan di Madinah. Nabi SAW ni pemimpin ulung. Kalau dia nak kaya, tuan-tuan dan perempuan, ha, ini sekali lagi orang kata cerita pasal Elan ni pula pasal isu. Tidak, tuan-tuan. Ini pasal cerita Nabi SAW, dia tak berebut harta. Dia tak berebut kuasa. Kalau dia nak harta, tuan-tuan, banyak. Tapi dia di Madinah tu Munawarah, rumah kecil je. Siapa pergi Raudah, dekat sebelah tepi tu, kecil je rumah. Nah, kecilnya rumah dia, tempat tidur dia di situ, dekat situ dia solat, dekat situ dia makan, tuan-tuan dan perempuan. Gelas ada satu pun. Ataupun tempat minum ada satu. Sayyidina Aisyah minum, tuan-tuan dan perempuan, dia tanya, tang mana Sayyidina Aisyah minum? Betapa romantiknya, tuan-tuan. Kita agak-agak, tuan-tuan, isteri kita nak ambil tak kesan minuman kita? Mulut naga. Tadi gosok gigi ke tak? Nah, semalam makan apa? Isap rokok berhenti, orang suruh berhenti, tak berhenti-berhenti. Mulut nanti masuk kat situ, bau rokok. Isap gudang garam, bau suria, kan? Tuan-tuan, itu Nabi tak ajak. Nabi ajak, dia tanya, ya Sayyidina, ya Aisyah, ya Umairah. Panggil Umairah. Tuan-tuan, kalau yang mana yang dah ingat, saya ingatkan balik. Kalau lupa, ingatkan balik. Umairah ni namanya yang kemerah-merahan. Kalau balik nanti isteri tengok, isteri tu agak-agak merah, panggil dia, ya Umairah. Nah, ustaz senyum, eh? Ha, kalau agak-agak nampak macam tak apa nak putih sikit, merah-merah, nampak macam gelap-gelap, panggil Aswan. Aswan. Dia sebab kadang-kadang kita tak ni, sebab tuan-tuan dan puan-puan, Allah bagi kita macam-macam. Panggil ikut kita yang kita selesa, dia suka, dan dia memang suka digemari, dia gemar kita panggil dia, eh? Jangan kita hina dia. Minum dekat mana? Ya Umairah. Nabi tanya, minum tang mana? Ni nak tunjuk ulang banyak kali. Tak boleh ustaz, sebab ayat satu dia bagi. Selalunya tempat lain, dia ada botol yang bubur banyak. Lepas aku tunjuk, dia tunjuk lagi. Ini contoh, bukan nak kata minta, tapi kalau ada, bubur lagi. Okey, tuan-tuan, Sayyidina Aisyah, Sayyidina Aisyah, dia minum, kata minum kat sini, Bismillahirrahmanirrahim. Tak boleh tunjuk ada habis, ya? Okey, kalau dia minum dekat sini, Nabi SAW ambil gelas ataupun minuman, bekas minuman yang sama, dia ambil tang tu juga, tuan-tuan. Kita agak-agak lah ni, tuan-tuan, buat tak benda macam tu? Hidupkan yang simple-simple, sunnah. Nah, tuan-tuan. Dan lagi satu, Nabi SAW suka raikan anak-anak. Raikan budak-budak kecil, tuan-tuan. Nah, jangan tak raik. Sebab Nabi SAW ada dua orang cucu, Hasan dan Husin. Kita di Malaysia ni, tuan-tuan dan puan-puan, lain. Eh? Kita terlalu banyak kejanganan. Saya pernah kongsi satu program ni dengan Abun. Orang Melayu kita ni terlalu banyak kejanganan. Kalau semayang di depan ni, hanjangan semayang depan, beri semayang belakang. Oh, tu Melayu lah. Kalau kata nak-nak ni, hanjangan naik pokok tu. Hang jangan pi sana, jangan pi sini, jangan pi, jangan lari, jangan duduk, jangan naik, jangan pergi, jangan balik, jangan, jangan, jangan. Terlalu banyak cakap jangan. Tapi tuan-tuan, kalau pergi Mekah, pergi Madinah, tuan-tuan, kita tengoklah. Saya boleh bawa tuan-tuan duduk, kita duduk dekat luar, tengok anak-anak orang Arab. Nah, tengok macam mana mereka melayan anak-anak. Bukan pasal itu kita tengok orang-orang Arab ni, tuan-tuan dan perempuan, dia berani. Kita naik pokok, jangan. Berlari, jangan. Naik basikal, jangan. Mandi, sekejap mandi sungai, jangan. Masuk bilik air, jangan. Semua, jangan. Sampailah hari ni, tuan-tuan dan perempuan, kita terlalu banyak jangan. Jadi satu orang panggil dalam bahasa, orang kita ni terlalu banyak kejanganan. Nah, tapi tuan-tuan dan puan-puan, nak buat macam mana, itulah yang terjadi kita sekarang ini, sehingga kita tertanam dalam hati kita, orang kata itu tak boleh, ini tak boleh. Baik, tak apa tuan-tuan dan puan-puan, dah pukul 7:30, saya dah tengok nasi lemak pun dah siap dah kat luar, dah ada hidang, mungkin tuan-tuan dan puan-puan dah mula lapar, saya pun lapar juga dah. Jadi tuan-tuan, conclusion untuk bagi-bagi saya, tuan-tuan dan puan-puan, dah pukul 7:30 pagi ini, maka ayuh untuk melahirkan rasa cinta
Jangan lupa kalau PKPB, PKP ni dah selesai, sila daftar, sila jumpa dengan saya, kita boleh bawa pergi ke Mekah, Madinah. Nah, kita buat umrah sama-sama. Walaupun tuan-tuan dan puan-puan yang membawa ini, orang kata selebriti lah kata. Tak sama macam Ustaz Imam Buddha Ashraf, kan? Baca Quran tak ada macam Taranum, macam Ustaz-Ustaz. Tapi tuan-tuan, mari kita sama-sama lahirkan rasa cinta, rasa kasih, rasa sayang kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan juga tuan-tuan dan puan-puan, kita ambil sedikit macam mana orang-orang Arab, bahasa-bahasa Arab, ayat-ayat Al-Quran dan rasa-rasa yang lain-lain yang berada di sana. Selain daripada kita beramal ibadah, jom kita keluar dekat tepi-tepi. Kita boleh pergi Taif, nah, kita boleh pergi Jeddah, kita boleh pergi tempat-tempat bersejarah di sekitar bumi Madinah dan juga Mekah, insya-Allah. Untuk apa tuan-tuan dan puan-puan? Satu, untuk Mekah, untuk melahirkan rasa CINTAKITA, cinta kita. Sekian dari kami berdua tuan-tuan dan puan-puan, apa yang kami sampaikan, jika buruk, jika baik, itunya sudah pasti tentunya datang dari Allah Subhanahu taala. Jika yang terkurang dan kelemahan, itunya datang dari kelemahan dan kekurangan dari diri kami sendiri. Sekian, kami minta maaf salah silap. Terima kasih kepada Tuan Pengerusi Surau Fatur Rahman, terima kasih kepada geng Surau Putrajaya, terima kasih kepada datuk-datuk datin-datin, terima kasih kepada semua jemaah. Sekian, kami minta maaf salah silap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di mana ni? Ada ni. Rumah saya.